Kita ni tuan-tuan kena ada semangat nak jadi macam burung pipit dalam kisah Nabi Allah Ibrahim. Jangan kita nak menjadi macam cicak. Atau lebih teruk lagi, kita dah lah jadi macam cicak, lepas tu pergi kutuk pula usaha si burung pipit tu. Entahlah, masalah betul. Kita paling alim pula tu masalah diorang ni. Assalamualaikum warahmatullahi. Saya masih lagi berada dekat Masjid Nabi Asy-Syarif. Alhamdulillah, sekarang ni waktu pagi, sedang menantikan waktu subuh. Dan sekarang ni saya sengaja untuk memilih berada dekat luar. Biasanya saya menunggu subuh di dalam saja. Sebab yelah, dalam tu basically-nya berhawa dingin dan of course dia lebih dekat Ar-Raudhah dan sebagainya. Tapi hari ni saya memilih untuk berada dekat luar sebab yelah, bila kita berada dekat Masjid Nabi ni tuan-tuan sekalian, kita mestilah memilih untuk merasai setiap suasana yang ada dekat Masjid Nabi ini. Termasuklah solat di luar, bukan di luar masjid, tapi di luar bangunan masjid. Masih lagi dalam pekarangan masjid, tetapi di luar bangunan masjid. Dan di sini pun ramai gila orang sebenarnya yang qiyam, yang tidur di sini, dan kemudian mereka pun akan bangun tahajud dan macam-macam lagi lah. Dan insyaAllah masa subuh pun akan penuh semua ni, dia akan penuh. Jadi saya doakan agar anda semua satu hari nanti akan sampai ke Masjid Nabi ini dan merasai suasana dekat sini. Dan jangan risau, memang Masjid Nabi besar, besar gila. Tapi selepas setengah hari anda berada kat sini dan lepas anda dah explore sana, explore sini, anda akan rasa macam, dah biasa sangat dalam masjid ni, dah faham sangat jalan dia. Percayalah, insyaAllah dekat Masjid Nabi ni memang dia berkat. Anda memang tidak akan tersesat, bahkan anda rasa macam, ya Allah, macam mudah je semua kat sini. Percayalah cakap saya. Tetapi menyebut tentang mudah ni tuan-tuan sekalian, saya memerhatikan sesetengah daripada kita inilah, termasuklah mereka yang membawa perwatakan agama. Mereka ini macam sangat-sangat bermudah-mudah dalam cerita berkenaan dengan sahabat kita dekat bumi Gaza dan juga dengan golongan-golongan perindas ini. Saya tak nak sebut sebab sekarang dekat Arab Saudi berbahaya. Kalau saya sebut nanti kan tak pasal kena tangkap pula kan. Cuma tuan-tuan sekalian, saya sukalah hendak menegur sikap sesetengah mereka ini yang kadang-kadang bukan sekadar macam tidak mahu menyokong. Mereka sokong mungkin, tapi yelah, mereka macam beranggapan bahawa mereka inilah yang terpaling baik, terpaling bagus, terpaling sistematik dan sebagainya. Di mana mereka ni passion sama je. Mereka kata, kalau kau nak kutuk Israel, tak payah kutuk Israel, kau pergi perang. Itu satu. Tak payah kutuk Israel sangat. Jangan kutuk-kutuk Israel ni. Pergi perang. Ambil senapan pergi perang. Kalau sembang dekat Facebook tak guna. Boycott Facebook ni. Dia kata macam tu. Sebab apa? Sebab kita melaungkan boycott McD, boycott Starbucks, boycott Disney dan macam-macam lagi lah kan. Tapi dia kata nak boycott tak perlu. Tak perlu boycott pun. Boycott itu satu kebodohan dan sebagainya. Boycott tu tak bersasar. Tidak akan mencapai maksud. Macam tu lebih kurang. Tapi bila kita boycott, dia kata, boycott lah sekali Facebook, boycott lah sekali Instagram. Benda-benda macam tu. Jadinya golongan macam tu ramai, sangat-sangat ramai. Dan yang kelakarnya tuan-tuan, bila mereka ini melihat saham McDonald's sebagai contohnya sedikit meningkat dekat Amerika Syarikat. Dekat Malaysia tau, Amerika Syarikat, mereka pula yang menjadi tukang bergembira. Tengoklah saham McDonald's meningkat, tak guna pun boycott pun tak memberikan kudis pada mereka sebagainya. Seolah macam mereka gembira boycott tak menjadi sebagainya kan. Sebenarnya boycott itu menjadi. Kalau boycott itu tak menjadi tuan-tuan, tak adalah dekat 37 daripada 50 negeri dekat Amerika Syarikat telah mewartakan undang-undang untuk menghukum mereka yang memboikot produk-produk Israel atau menyuruh kepada memboikot produk-produk Israel. Dan anda kata kalau boikot itu tak menjadi, tak adalah video-video yang menceritakan tentang boikot sebagainya disekat oleh laman sosial. Termasuklah dekat TikTok, dekat Facebook dan sebagainya. Benda ini menjadi dan mereka takut. Dan berdasarkan kepada RAND Corporation. Ini RAND Corporation tau. Bukan Papa Bear Corporation. RAND Corporation. Israel kerugian lebih kurang 4.7 bilion dolar setiap tahun bermula 2015 akibat dari kempen boycott. 4.7 bilion itu mungkin sikit lah berbanding dengan bantuan-bantuan yang bakal diberikan oleh Amerika Syarikat sebagai contohnya kan. Tetapi there's something. Mereka tetap rugi. Dan benda ini sebenarnya merupakan satu benda yang Allah akan persoalkan pada kita pada masa akan datang. Apa usaha kita antara lainnya untuk orang kata apa, solidariti kita terhadap saudara-saudara seagama kita ataupun untuk kemanusiaan dekat bumi Gaza ini. Jadi bagi saya lah kan, kalau ada yang kata boycott tetap menjadi sebagainya, itu merupakan satu falasi dan merupakan satu perbuatan yang sangat-sangat curang.
Yang lagi kelakar macam saya katakan tadi, bila saham McDonald's naik, oh tengoklah saham McDonald's naik, kau tak guna pun boycott dan sebagainya. Kelakar mereka ni masalahnya kan. Seolah-olahnya mereka ini bukan sekadar hendak membantu mereka sokongan moral kepada kita yang berjuang sekadar semampu kita. Kita mungkin tak mampu nak angkat senjata pergi ke Gaza sebagai contohnya kan. Kita mungkin tak mampu untuk menjadi askar, menjadi mujahidin kan. Mungkin iman kita tak sampai ke tahap itu. Tetapi ingatlah apa yang Rasulullah kata. Barang siapa melihat satu kemungkaran, maka cegahlah ia dengan tangan. Maknanya dengan kekuatan kita, kekuasaan kita. Tapi kalau kita tak mampu, dan cegah dengan lisan, dengan mulut kita, dengan kata-kata kita. Dan termasuklah mencela Israel, mencela Zionis. Mencela Israel, mencela Zionis itu bukan satu perkara yang sia-sia. Sebab sekurang-kurangnya kita mencela mereka. Kita mencela perbuatan yang tak betul. Dalam Al-Quran pun Allah banyak mencela golongan-golongan jahat ini, tuan-tuan sekalian. Dan yang terakhir, kalau tak mampu juga dengan hati. Kalau dengan hati pun kita rasa macam kita tak mampu nak buat, koman sangatlah kita ni tuan-tuan. Yang paling kelakar sekali, bila kita mampu buat tapi kita tak nak buat, dan kemudian kita mencela pula atau kita memeli pula orang yang melakukan perbuatan-perbuatan tersebut, yang mencela Israel, yang boykot dan sebagainya. Otak anda bagaimana masalahnya? Mana pergi otak anda? Jadi tuan-tuan sekalian, bila saya melihat semua ini, saya tidak dapat tidak teringat kisah Nabi Allah Ibrahim AS dengan burung pipit dan juga cicak. Di mana burung pipit ini, dia hanya bawa titisan air je. Air titis. Dia cuba untuk memadamkan api yang membakar Nabi Allah Ibrahim. Memang nampak macam tak logik. Oh, titisan air nak bakar, nak padam api yang membakar macam tu kan. Memang tak logik lah. Tetapi, itu usaha dia. Dan Allah tak pandang usaha itu menjadi atau tidak. Sebab usaha itu menjadi atau tidak, itu kerja Allah, bukan kerja kita. Kerja Allah. Tetapi, Allah pandang usaha burung pipit tersebut. Dan bila burung pipit itu menitiskan air ke atas api, api itu pula makin marak. Makin marak. Sebab orang-orang musyrikin pada ketika itu menambahkan lagi kayu api, menambahkan lagi jerami, menambahkan lagi bahan bakar. Maka api itu lagi marak, lagi besar. Sampai burung pipit itu cedera kerana terkena sambaran api. Kalau ikut logik akalnya, bodohlah kau ni pipit. Kau tak payahlah susah-susah. Kau ni buat kerja gila ke apa. Tapi burung pipit tetap buat juga kerana dia tahu usaha itu paling penting untuk menyelamatkan Nabi Allah Ibrahim daripada kebakaran. Dan inilah kita. Kita boykot, itu usaha burung pipit kita. Kita mencela Israel, itu usaha burung pipit kita. Kita sedekah dekat tabung-tabung Palestin, itu usaha kecil kita. Cukuplah usaha burung pipit. Kita panggil benda itu usaha burung pipit. Dan bila kita rasa-rasa macam tak mampu nak buat usaha burung pipit pun, jangan kita condemn orang yang buat usaha burung pipit tersebut. Dan kepada rakan-rakan saya yang mungkinlah ada di antara anda yang berpandangan demikian, yang bersikap tak payah boykot, lepas tu pilih orang yang boykot, and then lepas tu pilih orang yang dok maki hamun ataupun mencela Israel dekat Facebook sebagainya. Kau cela Israel tapi kau guna juga Yahudi punya ni. Ingat, Allah tak pandang hasil, Allah pandang usaha. Silap-silap malaikat catat tau, tindakan anda yang condemn mereka ini, tindakan anda yang mengkecil-kecilkan mereka punya usaha ini, malaikat akan catat sebagai satu amalan kejahatan untuk anda. Saya tak tahu. Saya bukan malaikat. Tapi mungkin malaikat akan catat benda-benda kecil yang anda cakap ni, yang mencela atau yang perli golongan-golongan seperti ini, yang cuba untuk melakukan usaha burung pipit ini sebagai satu amalan kejahatan untuk anda. Jadi, macam yang saya katakan selalu, Rasulullah selalu bersabda, kalau kita tidak ada apa-apa perkataan baik untuk diucapkan, maka diam je. Diam saja. Tak ada masalah. Jangan kita pula menjadi lebih tukang McDonald's berbanding McDonald's sebagai contohnya. Jangan kita pula menjadi lebih Israel berbanding Israel sebagai contohnya. Lebih Yahudi berbanding Yahudi sebagai contohnya. Dan sekiranya kalau anda rasa anda tak boleh nak hadam benda tu, saya tanya satu soalan je lah untuk anda. Mau tak Tuan hamba kalau hamba kirimkan ke akhirat?